Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, kali ni. Okay. Test. 1, 2, 3, mic. Okay. Semalam kau dah tengok ke belum yang aku buat reaction tentang apa tu, salah satu rapper daripada Titi On The Move, Tulang Kata, yang membalas diss track kepada K-Click. Dah tengok? Belum tengok? Tengok kat channel aku sekarang. Apa susah? Tapi sebelum tu, sebelum aku mulakan, please tekan button subscribe dan tekan tombol loceng untuk aku muncul di setiap notifikasi anda. Alright gang, aku minta maaf lah, lama sangat dah aku menghilang sebab aku punya YouTube kena hack kan hari tu kan. So lebih kurang 5 bulan aku mendiam. Sekarang aku dah dapat balik channel aku. So apa korang tunggu lagi? Support. Okay, semalam aku dah buat Tulang Kata punya diss track. Sekarang ni sebelum Tulang Kata mengeluarkan diss track dia, dia ada sebelum another one, alright, from K-Click sendiri, itu K-Dave. Alright, dia yang mengeluarkan lagu dulu, and then aku rasa baru dia balas. Tu sebablah dalam Tulang Kata di hujung sekali, salam diterima. So maksudnya ada orang bagi salam. So salam dia adalah daripada K-Dave. So K-Dave mengeluarkan lagu iaitu Devil Playground. So korang dah dengar ke belum? Kalau korang belum dengar, kita boleh dengar sama-sama. Kau tengok reaction aku bila aku first aku dengar ni. Let's go. Tanpa membuangkan masa anda, kita akan dengar. Okay geng, alamak, sekejap geng. Sorry geng. Alright, sebelum kita teruskan video ni, aku nak beritahu korang, siapa-siapa yang tengah mencari iPhone, tak kisahlah iPhone 6 sampai 11 Pro, korang boleh PM, DM aku dekat mana-mana social media, cari je hasil mereka, korang boleh PM aku. So aku akan bagikan harga-harga yang sangat murung-murung untuk anda. Alright, kalau korang berminat, korang boleh usah-usah dulu harga. Alright, dengan aku jangan lupa. Beli jangan tak beli. Beria pula. Okay, kita teruskan video geng. Dengar bersama-sama. Double K Click Villa. Double K Click Villa. Why so serious? Why so serious? Let's take you to my playground. Meremang siut. We're gonna play a little bit of game like. Alright. You'll be killed. 1, 2. Welcome to the round. I am Miracle. Woo! You're on enough sunlight. I'm a pussy love. Yeah! Kujin is buas yang kaya topis. Perkenalkan versi K yang lagi tipis. Damn! Kala tunggal masuk dalam battlefield. My slay, ku bergerak tanpa shield. Nak tengok siapa lepas ni yang masih stand. Sebab apa lose it, langsung tak make sense. Lu punya sikit, so you are kill. Alamak, ni awal nak gua kill. Apa skill lu wet, tak kena drill. Lu pangkai tak laku dah ku tak nak deal. Lu yakin sangat beri yang masuk ke langgan. Naik kami kita tengok siapa yang karam. Damn, jarang. Kau jarang tolak bangkai. You najis yang ku hidang silakan jam. Ni haram jadah ku bakar sampai loto. Satu menyalak yang satu lagi ikut menyorak. You are shit miss, tak payahlah menembak. Yang berangan nak tembus barisan kill squad. Stand by kerajaan itu pun dalam masih muat. Hello. Who said I'm done? I'm not done yet. I'm not done yet. Come on, Kadef. More, you want more? Look, we're just having fun. Anyone having fun yet? You like that? My dad? Nah, it's your dad. Yo, it's a thing, I know y'all could not hijack. Must be complex on facts, that could not kill on tech. Nothing but, let's see me to break your neck. We see the pretty devil, yang kepala lagi crack. Apa sih pun tempatmu pun gua cross way. Kita lain level sikit pun tak cross way. My team is taking over your own town. Papa show ya blow up and shut down. Real facts 101 attention seeker. Kau ya crack apa sebenarnya sikta. Damn. Belit jahanamu chasing clown. Yang bodoh makan racun tak ya banyak lah. Dah dengar lepas lu kompong lu overcome. Lu overdome in all this time. Now tell me how to. Woo! Bam! Tak payah rematch lepas ni pun confirm dah mati.
get a D. And that's it. Your time's up. But your time's up. Your time's up. I'm signing out. I'm done. All right. That was so deep, man. Aku pun seram dengar, mengemang-gemang. Damn, korang rasa macam mana weh? Korang rasa macam mana weh? Okay, itu dia, Kadif. Distract kepada tulang kata. Ini aku rasa 100% confirm lah. Yang dia bagi kehantar kepada tulang kata. Lepas tulang kata membalas. Tapi bagi aku, ini bertapis lagi tau. Bertapis lagi. Sebab dia tak ada mention siapa-siapa. Tapi tulang kata punya gentle, eh? Ha? Dia punya gentle lah cakap. Hey! Hey! Gua cakap lu. Satu-satu title, okay, klik. Dia mention dalam di media strike. Itu betul-betul tembak tepat. Ini masih lagi bagi aku dia general lah. Tapi kita tengok siapa yang lagi daripada K-Click akan balas. Noki. Come on. Show your thing. Alright. So kalau korang tak subscribe lagi, korang try subscribe KDF, subscribe aku juga. Jangan lupa, kalau kau ada apa-apa info, komen apa, kau boleh DM aku kat Insta, kau boleh DM aku dekat komen kat bawah. Alright. InsyaAllah kalau aku ada masa aku layan. Alright. So ada apa-apa lagi tak request lagu-lagu yang seronok untuk didengar, sebab aku cuba mengangkat, memartabatkan rappers-rappers underground. Alright. Okay, assalamualaikum. Kita jumpa lagi the next reaction.